Ish. Ini tempat dia punya, orang kata apa, tempat main dia. Kau tengok, toy dia bergerak weh, toy kucing ni. Hi guys, Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay guys, so nak jadi ceritanya, baru-baru ni aku jumpa ada beberapa video di mana kucing ni, sebenarnya kucing ni dah tak ada tau. Kucing ni dah MATI. Tetapi guys, dalam CCTV owner dia nampak yang kucing ni ada bayangan lagi dekat rumah dia. Kau faham tak? Dan tempat kucing tu pun ada yang bergerak, tempat makan dia, tempat main dia. Lepas tu ada bayangan kucing ni. So macam kucing sebenarnya dah pergi ke ataupun hidup lagi? Kenapa bayangan dia masih lagi ada? Dan ya, ini bukan video daripada Konoha. Nanti korang cakap aku ni asyik percaya je. Tak. So kita tengoklah video ni daripada tak silap aku macam bela-bela western macam tu. Okay, so jom kita kejap. Bateri tak ada kucing. Okay, sorry, tadi bateri dah nak habis ya iPad aku. Okay, so jom kita sama-sama video tu. Lepas tu beberapa video pasal kucing yang agak seram. Ni, ghost cat caught on camera, hantu kucing. Okay, kita baca dia punya caption dulu. Our Kitty, iaitu anak kucing diorang, nama dia Mina, semalam dah pun meninggal dunia. Mati dah kan. We think her ghost, kita orang rasakan yang hantu dia sedang membayangi, hunting her old cat tower, tempat dia lah kan. Okay, jom kita tengok sama-sama yang kucing ni. Kata ada bayang lah. Aku rasa edit lah kan. Aku rasa edit. Korang rasa? Okay, lepas tu diorang tunjuk yang CCTV tu. Tengok ini tempat dia punya, orang kata apa, tempat main dia. Kau tengok, toy dia bergerak weh, toy kucing ni. Kau tahu kan toy yang aku ada toy ni untuk anak aku lah. Tapi lepas tu dia kata kami percaya dia punya spirit ada lagi dengan diorang. Lepas tu kau tengok, macam mana pula boleh bergerak macam tu? Kan? Sekejap sekali lagi yang part yang toy dia bergerak. Terkejut gila part yang tu. Lepas tu benda lah tu bergerak. Ish, macam mana pula boleh bergerak kan? Magnet ke? Tapi kau tengok tu, macam ada benda tau dekat dalam kotak yang ada lubang tu. Kau dengar tak ada bunyi benda tu menangis? Ini aku edit ni kan, kurang ajar. Tapi memang ada something lah kat dalam lubang tu. Aku je ke yang rasa? Ish, 5 tahun umur dia, 2019 sampai 2000. Ish, korang rasa? Gila ah. Kucing pun boleh membayangi benda tu. Okay, lepas tu seterusnya, hantu attack kucing, hantu serang kucing. Betul ke weh? Tapi aku tengok kucing ni dia macam melambung-lambung macam tu. Aku tengok Okay, kucing ni tengah main. Okay, tengah main tu. Lepas tu tiba-tiba dia melambung. Aku rasa dia terkejut anjing kot, tak tahulah. Tapi tiba-tiba sangat weh. Rumah dia ada anjing, ada kucing, tak bergaduh ke? Bergaduh bergaduh. Tengok, apa macam ni? Scary juga sebenarnya. Bongok lah kan, kita tengok balik. Aku rasa dia terkejut lah, tak tahulah kan, ataupun betul-betul dia nampak benda tu. Tapi dia tengok kamera tu.
Terus kucing-kucing yang lain, anjing-anjing yang lain, dia beli kucing lepas tu beli anjing bapak. Okay, so seterusnya kita nak tengok ada lagi orang kata apa tu, video penampakan kucing. Bukan kucing, benda tu lah. Tengok kucing, dia cakap kucing hitam. Dia kata dalam kurungan hantu. Dia nak cakap yang kucing hitam tu hantu lah. Jangan biarkan kucing hitam berada di rumah anda. Okay, kenapa kucing hitam ni? Ni CCTV kat weh. Okay, kita tengok, jom. Asal apa jadi yang kucing tu? Apa yang hilang weh? Macam mana boleh hilang pula? Edit aku rasa weh, maksudnya dia macam cut. Aku pernah buat kerja-kerja macam ni. Tapi aku dah cakap kan, itu semua konten. Kau relax je. Lepas tu macam tu je lah. Lepas tu kat bawah tu ada apa? Gelap-gelap ni nak buat apa weh? Kucing tu kat bawah ke? Scary lah benda tu. Benda tu guys. Itulah seterusnya. Macam mana dia terbang? Ini bukan kucing lah, tapi macam seram kat weh. Kau tengok. Tengok Alah tu weh, dia macam tercarut dia. Aku tak boleh weh. Aku kalau terkejut terkeluar. Okay, so nak jadi ceritanya, ini adalah Kak Dia macam biasa. Dia cerita pasal fakta tentang kucing. Okay, adalah 5 tanda-tanda yang kucing korang tengah nampak hantu. Lepas dah tengok video ni sampai habis, cuba perhatikan kucing korang. Nombor 1, bulu kucing menegak secara tiba-tiba. Kalau jadi macam ni kan, maksudnya kucing tu sebenarnya tengah terkejut tau. Contohnya nampak sesuatu yang manusia sendiri tak boleh nampak. Korang kena tahu yang kucing ni mempunyai deria penglihatan yang sangat-sangat tajam daripada manusia. Nombor 2, kucing termenung memandang ke atas untuk waktu yang lama. Pernah tak kucing korang ni dia berdiri dekat satu tempat lepas tu termenung? Contohnya kucing korang tu termenung pandang atas dekat tangga. Boleh jadi kucing korang sebenarnya nampak sesuatu tau dekat tangga tu dan sedang bersedia untuk menerkam benda tu. Nombor 3, suara kucing tiba-tiba bertukar. Korang yang bela kucing ni mesti korang kenal suara kucing korang kan? Kalau suara kucing korang tu tiba-tiba bertukar luar daripada kebiasaan, tiba-tiba mendesis ataupun mengeram di ruang yang kosong, itu menandakan kucing ni sedang merasakan ada sesuatu, mungkin sesuatu yang berbahaya sedang hadir dekat ruang kosong tu. Nombor 4, mata kucing ni bergerak ke kiri, ke kanan mengikuti pergerakan sesuatu di depannya. Nombor 5, kucing tiba-tiba gelisah. Kalau tiba-tiba korang nampak kucing korang ni mundar-mandir dalam rumah kan, lepas tu kucing ni lari pergi dekat korang, lepas tu sembunyi dekat belakang kaki korang, itu bermakna kucing sedang ketakutan dan nampak sesuatu yang mata korang sendiri tak boleh nampak. Agaknya apa yang kucing ni nampak sampai ketakutan macam ni sekali? Korang ada bela kucing tak? Berapa ekor? Cik komen kat sini. Gila. So ada tak ciri-ciri kucing korang jadi macam yang apa yang Kak Dia cakap tadi? Scary. Okay, so seterusnya, ini bukan kucing lah, tapi ada video seram aku jumpa kat TikTok. So jom kita tengok. Kali ni betul-betul bukan cubaan. Kenapa pula? Apa benda? Bunyi seram pula. Ada nampak ke benda tu? Jangan kata edit lah, aku pukul kau. Musang. Diorang cakap ada yang benda tu sebenarnya adalah musang. Adakah betul guys? So cuba korang komen. Korang ada tak bela kucing korang, lepas tu korang pernah tak nampak kucing korang pelik-pelik macam apa yang Kak Dia cakap tadi? Dan kadang-kadang korang nampak kucing korang ni adalah, orang kata apa tu, nampak macam benda tu.
Padahal kucing korang kat tempat lain. Benda tu kira macam menyerupai kucing korang. Cuba korang komen. Okay, so aku rasa tu saja. Aku pun nak patah pinggang dah ni. So aku rasa tu saja. Jaga diri. No, kalau kau suka video aku, jangan lupa tekan like, komen dan juga subscribe. Bye. There's footage of a cat turning into a human. First off, look how this cat flies off. It literally flies off. And this is the slow transformation after the guy rolled out of the car. Super weird. Many people are saying this is a skinwalker because they can shapeshift. Others are saying it's a jinn. A jinn is basically like an evil genie that can also shapeshift.